Okay. Apa dia dah look at this clown. Bodoh lah. So aku ada ambil like beberapa pieces of ayam, campak selera kami. Okay. And serbuk jangan lupa. Oh, dia buat seperti kek. Dia buat seperti kek. Okay. So kita buat dia pelan lah. Ini air kalau cukup ni. Okay. So Ini tak ada pelas. Yo. Itu bodoh. Jangan kau itu. So dah habis. And kau dah nampak. Benda ni kain. Jangan bodoh. Okay. Ini tak lawak bodoh. Ini tak lawak. Discuss. Benda ni legit. Bukan, rasa ni bukan tak sedap tau. Rasa dia sedap. So siapa-siapa ada straw boleh makan. Weh, aku muntah lagi. Babi disgusting. Babi aku muntah. Memanglah kau bapa bodoh dan kau tak ada pesan. Dia kalau tak ada pesan. Tak, okay, legit lah, legit.